Así, tú, pintu. Ay, sus ojos, güey. Holy shit. Oye, ¿qué? ¿Apa dia kucing ni? Tu ada sejuk dia tak nak masuk. Jom lah, Hezza. Kau dah muka. Ih, bapak tebal lah. Where is the 2019? Woi! Oh, I missed the clip. Shit. Oh, man. Oh shit. Ah, this is out. What happened? Okay. What happened? I slipped. Oh, boy.